At least hello the reinforced bullet bank. R4 has located the biohazard. Wait. Bukannya kami vote blue bank. Oh, jaga. Apa pindah ya kau? Kau ya jauh-jauh ni. Aku takut dia ni. Habis. Mana ya? Oh, di atas dia. Amin. Harap dari bar. Eh, bawahnya, bawahnya. Jat, jat, jat. Ah, ada tandas, tandas, tandas. Tandas, okey. Tandas. Oh, you're in the corner. Jangan, jangan. Oh.